TV KPM Assalamualaikum salam sejahtera salam kasih sayang kepada semua yang sedang menonton Dedik TV KPM dalam sukses SPM 2022 bersama dengan hos anda abang Fizi. Okey, hari ini abang harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang tenang-tenang, dalam keadaan yang okey -ok, dan sentiasa fokus tentang apa yang bakal kita pelajari pada hari ini. Baiklah, hari ini abang Fizi tidak berkesorangan. Saya bersama-sama dengan seorang guru yang cukup berpengalaman. Ayuh, kita berkenalan dengan beliau. Saksikan profil beliau dulu. Silakan cikgu. Memang benar. Hari ini kita bersama-sama dengan cikgu khas kita. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Alhamdulillah. Fizi apa khabar? Saya sihat macam inilah cikgu. Tak nampak ke betapa sihatnya saya di sini? Ya, betul. Baiklah. Betul. Cikgu khas akan bersama-sama dengan kita dan kami berdua, tidak berdua dalam studio. Kita bersama dengan guru, juru bahasa kita iaitu Cikgu Shalmila daripada SK Pendidikan Khas Jalan Pil Ceras Kuala Lumpur. Cantik orangnya. Cikgu, hari ini kita akan belajar tentang apa, Cikgu? Baik, hari ini fizik kita uh -huh. akan belajar tentang kemahiran membaca. Aha. Ha, iaitu murid saya akan belajar beberapa teknik bacaan, Aha. kemudian mereka akan mengaplikasikan dalam soalan-soalan uh, yang bakal dikemukakan. Ha. Ha. baik cikgu. Sebelum tu apa kata kita berkenalan dengan kawan-kawan saya cikgu? Ya, boleh. Silakan boleh. cikgu kenalkan dalam seorang-seorang cikgu. Uh, murid yang akan bersama pada malak, uh, pada petang, uh, pada hari ini Aha. ialah Eh uh, saudari Nabila boleh Hai, lambai. Ah uh, hari ini bunga sekuntum sahaja Aha. ya. Ah uh, ditemani oleh tiga ekor kumbang. Tiga ekor kumbang. Okey. Berikutnya ialah uh, Muhammad Afizin. Ah uh, saya suka panggilnya Fizi sahaja oh, sama, nama, nama ha -ha. Ya, sama nama. Oh nama saya cikgu. Ya, nama. Baik. Ah uh, seterusnya Adam Anas. Ah uh, uh -huh. saya lebih gemar kadang-kadang Anas, kadang-kadang Adam. Ah uh, tapi kedua-duanya adalah namanya lah. Baik. Okey dan yang terakhir ialah Afiq. Kan uh, serius sikit orangnya. Uh, Okey hari ini Afiq senyum. <laughs> <Okay>. <laughs> ini yang kita mahukan. Bila senyum ni dia memberikan kita satu aura yang positif, Cikgu. Ya, betul. Ha. Baik, Cikgu. Okey, baiklah. Kita terus kepada segmen yang pertama, Cikgu. iaitu pengenalan. Baik, untuk hari ini, kita akan mulakan dengan satu tajuk yang menarik iaitu kuasa daripada alam. Ah, <laughs> ha, ya, kuasa daripada alam. Kalau kita lihat tajuk ni ya, murid-murid sekalian ataupun anak-anak sekalian, uh, merupakan satu tajuk yang ada di sekitar kita sebenarnya. Ya, cikgu. Ha, ya. Okey, kita lihat dulu uh, apa yang ingin saya kongsikan pada hari ini. Pertama sekali ialah saya nak memperkenalkan tentang teknik bacaan. Hmm. Ya, teknik bacaan ini terdiri daripada beberapa lah. Ya, yang ingin saya fokuskan pada hari ini ialah Teknik bacaan mekanis, teknik bacaan asid, cuek dan juga cek. Ha, maknanya kita ada empat teknik bacaan yang akan kita pelajari. Baik, sepintas lalu apa yang kita boleh fahami tentang bacaan mekanis ialah uh -huh. merupakan bacaan bersuara oh. yang mana penyampai akan menyuarakan tulisan itu dengan sebutan yang jelas dan terang. Uh -huh. ha, ya. Ah, disertakan dengan intonasi dan irama mengikut gaya membaca yang betul dengan menggerakkan alat-alat pertuturan mananya lidah, bibir, pergerakan bibir hmm. ya. ah, seperti macam ah, fizik juga bila fizik. mengacarakan kita hmm. ada ah, ton ataupun intonasi yang tertentu apabila Benar -benar. kita nak ah, menyampaikan sesuatu perkara baik, yang seterusnya ialah tentang teknik bacaan cek Okey, ni kata pinjaman daripada bahasa Inggerislah. Uh -huh. Ya, yeah, check tu terdiri daripada perkataan C yang bermaksud circle. Maknanya, murid saya akan bulatkan kata kunci berdasarkan bahan yang dibaca. Oh, okey. Ha, mereka akan mencari kata kuncinya. Okey, seterusnya, uh, mereka juga perlu highlight dengan izin ya, yeah, uh -huh. iaitu mereka perlu serlah atau garisi idea-idea penting yang ada dalam bahan yang akan kita bincangkan sekejap lagi. Okey, seterusnya tanda asterisk. Ya, tanda asterisk, tanda bintanglah yang selalu kita guna tu, kita akan letakkan pada isi sampingan. Ha, ya, isi sampingan ataupun isi sokongan. Dan seterusnya, mereka akan transfer ha, dengan izin ya, iaitu pindahkan maklumat tersebut dalam borang cat. Ha, tapi kita tak lengkapkan borang tersebut, Uh, sebab kita lebih kepada penggunaan simbol. Mm -hmm. uh, akhir sekali, ialah teacher iaitu guru. Lah. Uh, saya akan beri rumusan lah, ya, tentang uh, rekod yang murid lengkapkan dalam borang cat tersebut. Oh. Okey, dah dua ya Fizik, ya, you Dua faham, teknik you. dah ya? Mm -hmm. Okey, seterusnya. Kita akan teruskan dengan teknik bacaan kuat. Uh, masih lagi perhatian. Uh, Pinjaman lah ya maksud kuat ni. Uh, Q bermaksud question mark, iaitu tanda soal yang mana murid-murid ketika mereka membaca mereka akan letakkan pada perkataan rangkai kata yang uh, ataupun idea yang kabur uh -huh. yang mereka rasa sukar untuk difahami. Ha, jadi kalau ada terjumpa perkataan yang dia tak fahami dia akan letak tanda soal pada bahan yang dibaca. Okey, seterusnya mereka akan uh, underline dengan izin juga ya. Garisi ya, garisi apa? Takrif yang ada dalam bahan. Ha kalau ada sesuatu takrif, katakanlah uh, tadi kita kata sumber daripada alam. Uh -huh. Kalau ada takrif, ada definisi, uh, mereka boleh underline, gariskan. Okey, faham cikgu. Okey, seterusnya kita ada asterisk lagi sama macam dalam teknik bacaan cek. Uh -huh. Ya, murid saya akan letakkan tanda bintang tersebut pada maklumat atau idea yang penting atau menarik. Uh -huh. dua perkara. Dia boleh letak idea penting atau menarik. Baik, seterusnya ada lagi circle eh. Ya. iaitu bulatkan Maknanya anak murid saya sekali lagi dia boleh bulatkan fakta atau definisi ha, daripada bahan yang dibaca tu. Okey, dan yang terakhir ialah keyword iaitu kata kunci. Kata kunci ini kita kena lihat bahan lah, ya. Ada bahan yang tak ada perkara-perkara ini. Ya, iaitu mereka perlu meletakkan huruf besar K maknanya k tu kena letak uh -huh. di sebelah kata kunci yang biasanya berhuruf tebal oh. atau condong. Ah ha, saya lah ya bahan yang biasanya ada k ni ialah cerpen. Uh -huh. Ha kan permulaan ayat pemeriannya tu mesti dia akan tulis huruf tu besar. Faham ha, juga? kan sebelum uh, pemerian itu disampaikan. Baik. Yang terakhir yang kita nak pelajari tentang teknik bacaan ini ialah teknik bacaan asid. Asid, cikgu? Ya, Aha. tapi bukan asid yang kita gunakan untuk apa ni? Kalau cuka tu makanlah kan. Aha. Yang ni yang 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 membahayakan tu bukan. Bukan. Ha, eh? Ya, ini namanya sahaja. Oh, ya? Okey. Okey, acid ni terdiri daripada A iaitu agree. Uh -huh. Maksudnya kita bersetuju dengan apa yang kita baca itu. Okay, yang kedua c ialah confusing mengelirukan ada tak fakta-fakta ataupun maklumat yang ada dalam bahan tu mengelirukan Aha. ha ya i pula interesting ha yang menarik ha kalau kita tengok dalam kuat pun ada dalam asid pun ada Aha. ya dan akhir sekali ialah disagree iaitu tidak bersetuju Setuju. dan untuk pengetahuan murid-murid dan juga fizik... ya cikgu okey teknik asid dengan kuek, hmm. kita boleh laksanakan secara bersama-sama oh. ataupun berasingan boleh gabungkan cikgu ya boleh gabung hmm. ha ya baik kita nak cuba dengar satu cara bacaan mekanis ha, ha yang akan dilaksanakan oleh murid saya baik kita lihat bahannya ha, ha. ini bahannya anak-anak ha, yang berada di rumah boleh rujuklah ya muka surat 126 dan 127 Baik, saya nak minta murid-murid saya yang sedang bersiaran, siapa agaknya yang suka rela nak baca bahan satu. Kita perlukan seorang. Angkat tangan. Ya, kami angkat kami tangan. Ah, oh, ramainya. Afiq, Afiq, Afiq Afi, oh, ni. Okey. Ya. Ah, pilih Afiq. Afi, Afi. Ha, ah, okey, Afiq. Okey. Oh, okay. oh Afiq bersemangat betul Afiq. Silakan okay, Afiq. Okey, sila Afiq. Bacaan mekanis pada hari ini. Silakan Afiq. Hmm. Lah. Bukan sekadar sinaran. Penggunaan tenaga solar telah bertapak di Malaysia. Namun begitu, rakyat di negara ini perlu mendapat pendedahan yang lebih banyak tentang kepentingan tenaga ini yang dijanakan oleh sinaran matahari. Hal ini dikatakan demikian kerana kebergantungan terhadap sumber tenaga ini sedikit sebanyak dapat meningkatkan kelestarian alam sekitar. Baik Afiq Uh, saya rasa cukup sahaja mm -hmm. untuk satu perenggan itu Baik. sebab tujuannya hanyalah untuk menunjukkan cara bacaan secara mekanis iaitu baca secara kuat tapi Afiq kena buat penambahbaikan lah. Baik uh, okay. Aha, itu dia di antara teknik-teknik yang harus kita pelajari antaranya bacaan mekanis, uh, cat, kuek dan asid. Kita lihat seketika kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Sukses SPM 2022 di Didik TV KPM masih lagi bersama dengan Abang Fizi ditemani oleh Cikgu Hasfar Riza daripada SMK Kampung Suharto Kuala Kubu Baru Selangor pada hari ini. Hari ini kita sama-sama berbicara, berbincang soal bahasa Melayu tingkatan 5 kuasa daripada alam. Baik Cikgu, kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini Cikgu. Cikgu Has. Baik Afizi. Afizi pula teringat anak murid. Baik Afizi. <laughs> Baik, Terima go. kasih. Uh, kita akan teruskan dengan tajuk kita iaitu tenaga daripada sumber alam. Uh -huh. Dan untuk tujuan tersebut, kita nak laksanakan bahan satu ini dengan menggunakan teknik bacaan asid ataupun kuek. Uh, anak murid saya boleh respon? Ha, kuek ke asid? Ha. Kuek. Okey. Ah, Nabila, Kuek. Nabila, Kuek. Ha, bunyi macam itik dah kan. Okey. <laughs> Baik, Baik Bila kita sebut tentang teknik bacaan Kuek tadi tu, uh -huh. jadi mereka akan mulakan dengan question. Iaitu tanda soal. Uh -huh. ha, agaknya siapa yang eh nak beri respon, apa yang awak nak persoalkan daripada Q tadi tu? Ha, siapa nak beri respon? Angkat tangan. Hmm. Angkat tanganlah. Kalau nak jawab. Ha Nabila, okay. Nabila, Nabila tu jari. Okey, sila. Um dari segi perkataan, mm hmm. Uh, yang saya jumpa adalah... buntu, serabut dan ditempa. Oh. Oh. Maknanya my... daripada bahan bacaan bahan satu ni, fizik mm -hmm. dan juga murid-murid sekalian, uh, ...Nabilah Nabila dapat kenal pasti dua, iaitu perkataan buntu dan juga satu lagi? Nabila? Serabut. Oh, serabut. serabut. Jadi Uh, selepas bacaan nanti Fizi dan murid-murid uh -huh. sekalian mereka akan merujuk kamuslah untuk mendapatkan jawapan tentang perkataan yang disebutkan tadi tu uh -huh. baik kita dah selesai q sekarang ni kita nak terus kepada you. underline uh -huh. you ha pandai mengikuti perkembangan kelas Semestinya, saya okey silakan siapa nak beri maklumat tentang underline yang kita boleh garis dalam bahan satu ha angkat tangan saya cikgu. Okey okay, Adam. Ah saya cikgu pula. Saya Adam. Okey saya cikgu. Silakan Adam jawab. Silakan Adam. <laughs> ah yang kita boleh gariskan daripada bahan ini ialah tenaga solar, cikgu. Oh. Ah, Adam memilih untuk menggariskan perkataan tenaga solar. solar. Ada lagi tak yang lain? Mhm. Uh -huh. Tak ada dah. Semua menggeleng, cikgu. Ha, semua menggeleng. Ha, tak nak bercakap kan. Okey tak apa kita teruskan sebab mm -hmm. kita cuma nak Oh ada. Ha. Fizi. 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 dalam talian. Silakan Fizi. Fizi Hello. dan Fizi di Thank sini. Okey salam. Okey. Rangkai kata yang kita boleh garis adalah tenaga hijau tenaga hijau Fizi ni dah ter uh, lepas ni kita tanya q tadi kan hmm. yang tanda soal dia bagi rangkaian kata uh, makni sekarang ni kita nak cari u underline underline gariskan ha, kan? garis garis ya okey tak apa kita teruskan <laughs> ha, ada kekeliruan juga eh kita Baik. teruskan q hmm. sudah u sudah sekarang C, ni u. a iaitu asterisk kan yes ha, siapa nak beri idea sampingan ataupun idea menarik yang ada dalam bahan ni ada tak? Yang boleh kita tandakan bintang di situ. Ha, ya. Afiq macam dah on mikrofon. Oh. Ah. Fizi lagi. Fizi, silakan ah, Fizi. Ha, okay. Fizi ni memang aktif lah macam abang Fizi di sini. Silakan Fizi. <laughs> Hai, lo. Okey. Ah, ha, ada yang menarik ialah sumber tenaga boleh diperbaru dapat meningkatkan kelestarian alam sekitar. Oh, Fizi bagi tahu sumber uh, dari alam ni sumber baharu ni boleh mm -hmm. meningkatkan kelestarian alam sekitar. Yang lain ada tak? Ha, ada tak? Ha. Saya, dengar, saya, dengar. Ha, saya. Ha, saya cikgu lagi. Silakan Adam. Uh, bagi saya yang menarik ni ialah cikgu uh, tenaga yang mesra alam ini menjadikan persekitaran kita hijau dan lebih bersih. Oh. Hah, bagaimana dengan jawapan daripada Adam Anas igu? Okey, boleh diterima. Ya, maksudnya dia beritahu bahawa alam sekitar ni akan lebih hijau bila kita menggunakan sumber daripada alam. Okey, mm -hmm. seterusnya, ada lagi? Ada lagi tak? Okey, kalau tak ada kita teruskan kepada C si. circle. Ha, ada tak yang nak dibulatkan? Ada tak? Nabila nampak macam ada yang nak dibulatkan ke, Nabila? Nabila boleh buka mic Nabila. Nabila, boleh buka mic? Oh, Nabila. Oh, tak apa dia tak dengar. Okey, kalau Nabila tak boleh beri jawapan yang lain? Afiq fizik dan juga ada. Afiq adam. lama dah tak tak apa beri pandangan boleh Afiq? Silakan Afiq. Ada tak perkara yang nak kita circle ataupun bulatkan? Ini tak pastilah cikgu. Oh, tak pasti tak pula. pasti. yang lain? <laughs> yang lain? Dengar tak suara saya? Ha, okay, dengar, dengar. dengar. Dengarlah suara awak. Okeylah, Nabila. Ha. Boleh tak awak bulatkan? Ha, apa apa perkataan yang boleh dibulatkan kat situ, Nabila? Ha, cepat, Nabila. Yang saya berbulatkan ialah yang pertama, tenaga hidroelektrik yang banyak memerlukan kembangan yang besar. Oh, Nabila ambil dekat sini. Hmm. Ya, tenaga, mana tenaga? Ha, memerlukan empangan yang besar. Baris ke berapa Nabila? Eh. Uh, Baris ke Berapa perenggan? Perenggan. Ya. Baris ke 8 je tu. Yang ke 8. Perenggan ke 8. Yang mana? Perenggan 1, perenggan 2, perenggan 3, perenggan 4, perenggan 5. Ada 5 perenggan dekat situ Nabila. Ha, yang mana? Okey. Salah ni. Yang mana? Ya, salah bahan je Oh, salah bahan pula. Aduh, hai. Inilah maksudnya bila berlaku kat dalam kelas ya. Aha. kita bincang bahan satu, dia dah tengok bahan dua. Oh. Okey. Ada tak? Patutlah saya cari tak jumpa. Ha, hmm -hmm. kan? Ada tak yang lain? Ada tak kawan-kawan? Ada tak yang lain? fakta dan definisi penting tu cikgu fakta tentang tenaga solar ni cikgu okey yang mana satu apa ha. dia tu Adam pada perenggan pertama cikgu baris pertama tu dia baris pertama sekolah. apa dia yang ni yang ni ke baris pertama ha. Allah. baris pertama ha penggunaan tenaga tenaga solar cikgu ni ke ha cikgu ha telah bertapak ha di Malaysia okey Seterusnya, cikgu. Ha kita pergi ke k cikgu. K buat ataupun kata kunci. Baik. Boleh. Uh, tadi uh, kita dah selesaikan Q U A C. Sekarang ni yang terakhir ialah K. Mm -hmm. Okey, ada sesiapa yang nak berikan maklumat ada tak tentang Baik, K, k ni? Ha, ha Adam, okay. silakan Adam, Adam Anas. Uh, kata kunci yang kita boleh uh, jumpa dalam bahan ini cikgu ialah tenaga yang mesra alam cikgu tenaga yang, yang mesra, mesra alam. alam. Okey. Baik, uh, tu antara perkara yang anak murid saya dapat kena pastilah berdasarkan teknik bacaan kuat. Okey. Kita nak teruskan dengan bahan yang kedua boleh Fizi? Boleh cikgu. Okey. Anak murid saya dah sedia untuk bahan yang kedua? Dah sedia angkat tangan semua? Ha, angkat ha. tangan je. Engat Okey. Ha, Okey. ini yang apa Fizy pelukkan. Ha, Okey, kita <laughs> teruskan dengan bahan kedua, Baik. tapi kita nak guna teknik bacaan yang lain. Ha ni sebenarnya yang murid-murid kena kuasai. Dalam sijil pelajaran Malaysia, mereka akan mengaplikasikan teknik bacaan ini berdasarkan dua bahan. Maknanya bahan tu takkan hadir tunggalah. Ha mereka perlu ada dua ataupun lebih. Baik, kita boleh mula semua. Angkat tangan kalau sedia. Boleh, cikgu. Okey, boleh. Ha, yang aktifnya dekat dalam studio ni kan. Okey, sekarang ni kita guna teknik bacaan asid pula. Ha. Okey. Apa yang anak-anak boleh kemukakan tentang A? Agree, bersetuju. agree, bersetuju dengan bahan ni. Tenaga daripada air. Tenaga ini ialah sumber masa alam, cikgu. Okey, tenaga Baik. ini ialah sumber mesra alam. alam. Okey, dekat mana Adam dapatkan tu? Siapa yang bertutur? Dania Gaya tu Gayatri. Dekat mana? Gayatri. Gayatri. Okey, yang mana satu ni? Okey. Uh, yang ketiga cikgu. Yang mana? Yang ketiga cikgu. Yang ketiga. Okey, saya terlupa tempat, bahawa tempat. salah satunya ialah Keempat pula dah. Okey, bersih dan mesra alam. Okey, ha, ini dia. Okey, seterusnya. Ada, ada, ada tak ada lagi, lagi ke? yang bersetuju? Yang awak bersetuju? Tenaga ini tidak mencemarkan alam, cikgu. Okey, tenaga ini tidak mencemarkan alam. Yang mana, Adam? Sebelah dia, cikgu. Sebelahnya. Okey, Fizi yang lebih aktif ni. Ya, cikgu. <laughs> mana dia? Okey, ini dia. Tidak mencemarkan alam. alam. Okey. Yang lain? Ada tak? Yang lain? Okey, kalau tak ada fizi. Ha, kalau tak ada kita terus dengan C. Ada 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 ada. Ha, ada, ada ha, pula. Okey, apa dia? Tanpa penemuan sains, tentulah kita sangka bahawa air hanya berguna untuk kita minum, membersihkan diri dan pakaian sahaja. Ha, okay. itu dia. Ya? Ha, mereka katakan sebenarnya kalaulah tak ada pengetahuan tentang sumber daripada alam ni, mereka hanya akan tahu air ini hanyalah untuk kegunaan makan, minum dan uh, untuk uh, kegunaan domestik saja. Okey, seterusnya air. Apa yang menarik? Air. Interesting. Aha. Nabila, okay, silakan. Nabila, silakan. Um, tanpa penemuan sains, tentulah kita sangka bahawa air hanya berguna untuk kita minum memberikan di uh, memberikan diri dan pakaian sahaja. Okey, yang ni kan? Uh -huh. Sama macam uh, Adam tadi. Adam sebut tadi. Uh -huh. Tapi itu pada pandangan Nabila kan? Uh -huh. Dia rasa itu yang menarik. Tak ada masalah fizikal sebenarnya uh -huh. ya. Mengikut pandangan pembaca tersebut. Uh -huh. Okey, seterusnya I sudah D yang terakhir. Yang tak bersetuju uh -huh. disagree. Ada tak yang anda tak bersetuju? dalam ada bahan ada tu dua. Oh, tak ada. Tak ada jawab dah Adam cakap ha? tak ada Sangat kan. Sangat bijak. Okey, jadi kita dah laksanakan uh -huh. uh, dua uh, Dua, tiga. Okey, tiga. Tadi yang pertama bacaan mekanis, uh -huh. yang kedua teknik bacaan kuek dan yang ketiga ni ialah asid. Okey, yang untuk teknik bacaan yang terakhir iaitu teknik bacaan cek, uh -huh. saya cuma tunjukkan sahaja. Baik, cikgu. Okey, maknanya murid saya boleh mengaplikasikan perkara-perkara uh -huh. seperti inilah uh -huh. iaitu mereka boleh circle iaitu Baik. bulatkan. Aa, saya suka guna mata pena berwarna ah. untuk menyerlahkan maklumat yang murid baca. Okay, yang ni yang bahan kedua. Aa, dan teknik ini sebenarnya lebih mudah untuk dilaksanakan aa, berbanding dengan teknik asid dan juga kuek. kuek. tapi kalau kedua-dua bahan digalakkan, mereka mengaplikasikan kedua-dua teknik inilah. Faham, okay. cikgu. Baik, sekarang ni kita nak cuba jawab soalan. Fizik. Boleh cikgu, boleh cikgu. Okey, kita teruskan. Okey, ada empat bentuk soalan pemahaman tapi kita akan fokus soalan satu dan dua sahaja iaitu maksud rangkai kata dan juga soalan berdasarkan petikan. Okey, kita teruskan dengan soalan yang pertama. Maksudnya, murid saya kena rujuk bahan ya. Berdasarkan bahan dua, berikan maksud rangkai kata mendapat rebat. Ha. Okey, silakan siapa yang nak cuba jawab tu? Silakan. Ha. Okey. Adam ni cukup aktif cikgu. Ha, kita bagi Fizi lah. Fizi, baik ha. Fizi. Ha, Adam? <laughs> Okey Fizi. Uh, masuk rangkai kata mendapat ribat ialah memperoleh potongan. Memperoleh potongan. Hmm. Okey, ada jawapan lain? Ada jawapan lain? Saya cikgu ha, Saya cikgu lagi Okey silakan Baik Adam. cikgu Adam Silakan cikgu Adam uh, Bila kita katakan uh, Jawapan Hafizin kan uh, Memperolehin cikgu uh -huh. saya Punya jawapan tu Saya punya jawapan tu memperolehi Saya tukar kepada menerima cikgu Menerima Manarima. Dia tukar perkataan sahaja uh -huh. Yang belakangnya tu Rebat tu uh, Rebat tu menerima potongan juga cikgu uh, Potongan juga uh -huh. Okey Baiklah kita tengok jawapan lah ya yang dicadangkan ha, ada tak jawapan yang betul ada ha ada jawapan yang betul kan okey yang ni ialah teknik padanan fizik maknanya cara mudah untuk murid menjawab rangkai kata dalam soalan ini ialah mereka boleh memadankan maksudnya ini perkataan yang kita cari mendapat rebat okey yang ni ni ialah perkataan sinonim <Ginke dismissively> ataupun sama makna. maksud. Ha sama makna, ya. Dan ini pun sama lah, Ya, makna yang diberikan sama ada daripada rujukan kamus ataupun daripada pemahaman secara konsep. Okey. <Gin jadi yeah> <gin> Kalau rebat ni biasanya kita guna aa, perkataan diskaun. Ha <Gin jeszcze> dapatlah sedikit harga yang lebih murah, murah. kan? Ataupun potongan, ya. Ha, jadi murid saya boleh silangkan sama ada nak ambil ini, ini, ataupun ini. Ha. Ha. Mereka boleh silangkan ya untuk memudahkan mereka menjawab soalan maksud rangkai kata. Dan bila nak jawab, mereka sepatutnya kena jawab dalam ayat yang gramatis. Mm -hmm. Ayat yang lengkap. Ha. Rangkai kata mendapat rebat bermaksud menerima diskaun, diskaun. ataupun memperoleh Potongan itu sebenarnya yang perlu ditekan okey kita terus dengan soalan yang kedua. Ha, soalan yang kedua. Baik juga. Ha, merujuk bahan satu dan dua nyatakan perbezaan sumber tenaga daripada sumber alam, iaitu a, yang pertama perbezaan, okey yang kedua ialah persamaan. Ha, cari yang perbezaan dahulu. Kita tutuplah selek ini sebab ada jawapan kan. Aha, apa yang berbeza tu? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, satu jawapan cepat. Apa yang sama dalam bahan ni? Nabila, ada jawapan ke Nabila? Okey. Okey, sila. Baik. Siapa? Nabila dulu, okay, silakan. Okey, Nabila. Okey. Uh, merujuk bahan satu dan bahan dua yang dekat uh, perbezaannya kan? Mm -hmm. uh, jawapannya merujuk bahan satu dan bahan dua Perbezaan sumber tenaga daripada sumber alam ialah tenaga hidro dan tenaga solar. Ha. Okey, kita tengok jawapannya. Ha ya yeah, betul. Uh -huh. Ya. Perbezaan sumber tenaga ni ialah tenaga hidro dan juga tenaga Sola. Okey, jadi untuk bahagian ininya, sebenarnya Fizi, murid boleh beri uh -huh. persamaan dalam bahan uh -huh. dan juga perbezaan daripada dalam bahan. Kita dah tunjukkan satu contoh soalan. Okey, kembali kepada Fizi. Terima kasih kepada cikgu dan terima kasih kepada adik-adik Abang Fizi yang berada di rumah sana tu. Jangan ke mana-mana. Kami rasa dahaga dah nak minum air seketika. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini. Teruskan menonton di TV KPM. Dede TV KPM Dede TV KPM Terima kasih kepada anda yang sedang menonton di TV KPM. Selamat kembali menonton Sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi. Host anda pada hari ini kita ditemani oleh Cikgu Has. Ha, nama manjanya atau nama penuhnya Cikgu, Cikgu Has Fariza. Abdul Hamid daripada SMK Kampung Suharto, Kuala Kubu Baru Selangor. Hari ini kita mengulang kaji tentang mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 5. kuasa daripada alam. Cikgu, Teruskan, Cikgu. Baik, terima kasih, Fizy. Sama-sama, Cikgu. Baik, kita tadi dah belajar berdasarkan aa, teknik bacaan iaitu mekanis, bacaan asid, quick mm -hmm. dan juga chat. Mm -hmm. Sekarang ni saya nak memperkenalkan satu teknik ataupun kaedah untuk kita mudah menjawab soalan tiga roman dan juga soalan empat roman. Mm -hmm. Iaitu soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Mm -hmm. Dan juga soalan kemahiran berfikir aras tinggi penyelesaian masalah jadi saya perkenalkan di sini teknik yang akan saya gunakan ialah teknik kesicah kesicah cikgu ya kesicah akronim sebenarnya fizik oh, nanti kita tengok apa sebenarnya yang ada di sebalik perkataan kesicah itu kesicah. ya dan kita juga nak belajar bagaimana nak menyelesaikan masalah ya berdasarkan situasi yang diberikan Baik, soalannya ialah pencemaran alam sekitar semakin berleluasa sehingga menjelaskan menjejaskan ya penghasilan tenaga daripada sumber alam. Mm -hmm. Ya. jadi pada pendapat anda, pendapat anak murid saya lah, ya, apakah faktor-faktor yang menyebabkan penghasilan tenaga daripada sumber alam terjejas? Ha. ha jadi kita nak dengar dulu jawapan daripada anak murid kemudian saya akan murnikan jawapan mereka. Boleh Fizy? Boleh cikgu. Kami ha, nak okay. mendengar pendapat anda yeah. apakah faktor-faktor yang menyebabkan penghasilan tenaga daripada sumber alam terjejas. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Hmm, angkat tangan lagi. Ha, ha okay. baik. Afiq. Afiq, silakan Afiq. Pendapat anda bagaimana? Pada pendapat saya, yang menyebabkan penghasilan tenaga daripada sumber alam terjejas adalah disebabkan kawasan tadahan air yang terjejas dan tercemar. Selain itu, lapisan ozon semakin menipis. Uh -huh. Seterusnya, pencemaran yang berlaku di bandar-bandar seperti kesesakan lalu lintas, banjir kilat dan pencemaran air. Okey. Huh. Maknanya uh, Afiq berikan tiga jawapan. Uh -huh. Okey, dia kata kawasan tadahan air, tadahan air tercemar, yang keduanya ialah daripada uh, bandar kan pencemaran uh -huh. daripada bandar dan air sekali ialah uh, apa tadi Afiq saya pula yang tak dapat. Apa Afiq yang ketiga tadi? Uh, ketiga kesesakan lalu, lalu lintas, banjir kilat dan pencemaran. Okey kesesakan lalu lintas dan uh -huh. juga pencemaran air. Okey ada Baik. jawapan lain daripada a uh, Nabila, Adam ataupun Fizy? Ada jawapan lain? Tak, tak ada. ada oh. Ha. Jawapannya semua sama ke? <laughs> Okey, tak apa. Kita tengok ya. Maknanya daripada soalan yang dikemukakan tadi, satu jawapan yang diberikan oleh Afiq ialah yang saya nampak Afiq tidak mengaplikasikan kehendak ni dengan baiklah mm -hmm. ya sepatutnya afiq kena letak pada pendapat saya mm -hmm. dia buang perkataan kata tanya apakah ni betul dia ambil balik ayatnya faktor-faktor yang menyebabkan penghasilan tenaga daripada sumber alam terjejas mm -hmm. adalah disebabkan apa mm -hmm. baru masukkan dalam ayat yang lengkap mm -hmm. ha, itu yang terbaiklah ya okey tak apa kita tengok macam mana nak jawab soalan kebat ini dengan mengaplikasikan teknik kesicah tadi ke, tu. ha ini yang ha, saya. Ah, kesicah tadi. Ha, kesicah kan? ni okay, kesicah apa? Lah kesicah ni. apa itu kesicah eh? Ya? Baik. Kesicah ialah akronim ya daripada uh -huh. ke tu ialah kehendak. Baik. Kehendak ni lebih kepada soalan ataupun tugasan. Uh -huh. Ha ya. Yang seterusnya I tu siapa? I tu siapa pula? I tu apa? Uh -huh. I tu ialah isu ataupun masalah. ...yang murid-murid perlu kenal pasti dalam stem ataupun stimulusnya diberikan. Mm -hmm. Okey, seterusnya S. S ni merujuk kepada siapa? Oh. Ha, siapa nak menjawab tadi? Kalau tadi kita kata pada pendapat saya. Ha, pada pendapat anda. Anda tu merujuk kepada saya. Ha, kalau saya saya suka, suka suruh anak murid saya tepuk bahu sendiri eh. Ha, maknanya merujuk kepada diri sendiri. Dan akhir sekali ialah cah. Ya, cah ni Ha saya ambil satu simbol ni lah ya. Ha A ni kan. Hmm. Ya, kita ambil ini untuk berikan uh, pilihan kepada murid sama ada nak beri contoh ataupun nak beri Kurayan. huraian. Ha oh, ya. Okey, kalau kita lihat tadi ya, jawapan yang disampaikan oleh Fizi tadi tu, bukan Fizi. Afiq. Ha maafkan Afiq. saya. Oh, asyik tersebut nama Fizi je Kenapa, kan. Kenapa cikgu? Ha itulah tersasut. Macam berminat dengan Fizi cikgu <laughs> ya. Ya betul. Fizi kan bijak kan? <laughs> ya cikgu. Okey. Tadi kalau kita lihat ya pencemaran alam sekitar semakin berleluasa mm -hmm. sehingga menjejaskan penghasilan tenaga daripada sumber alam itu ialah stimulus. Sekarang ni kita tengok kehendak. Pada pendapat anda, ha yang ni yang kita katakan siapa tu? Mm -hmm. Ya? Ha yang ni kita akan tukarkan siapa ni kepada saya. Ha tukar kepada saya. Okey, seterusnya kita analisis lagi ada perkataan yang saya kuningkan di situ iaitu faktur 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 ini merujuk kepada kehendak maknanya bila nak menjawab soalan buat dulu analisis ini ya murid-murid saya faham ya afiq beri perhatian ya kita tengok bila kita nak jawab kita pastikan faktor-faktor itu kita sebut dalam jawapan kita ya supaya jawapan kita tu lengkap dan gramatis. Okey, yang menyebabkan penghasilan tenaga daripada sumber alam terjejas. Di sini kita dah boleh nampak ya. Kita dah boleh nampak ini ialah isu ataupun masalah yang ada dalam soalan ini. Jadi, bila nak menjawab, inilah yang sepatutnya kita pindahkan. Ya, pada pendapat saya, faktor-faktor yang menyebabkan tenaga daripada sumber alam terjejas adalah disebabkan aa, kalau tadi Afiq sebut kawasan tadahan hujan ah apa ni tercemar kan? Beri sedikit huraian ataupun contoh. Oh. Okay. Aa, itu yang sepatutnya supaya jawapan kita ni lebih kemas, lebih jelas dan juga matang. Uh -huh. aa, kalau di sini saya masukkan apa? Ha, pembalakan haram yang semakin berluasa sehingga menyebabkan kawasan tadahan hujan air ya tadahan air ni ...tercemar. sama je macam jawapan Afiq tadi mm -hmm. tapi lebih kemas sebab apa dimasukkan huraian dalam ayat yang sama kemudian cantiknya Afiq dan yang lain mm -hmm. kita guna penanda wacana mm -hmm. untuk menyambungkan isi selain itu Pembakaran hutan secara terbuka boleh menyebabkan lapisan ozon semakin menipis. Maksudnya kita bagi kesan apa dia ya? kita guna lagi penanda wacana seterusnya. Bagi tahu lagi ambil daripada fokus kita pencemaran yang berlaku di bandar-bandar besar. Ya, seperti kesesakan lalu lintas. Daripada jawapan Afiq tadi sebenarnya dia lebih kepada contoh. Ha ah, bukannya isi yang dikehendaki iaitu faktor. Mm -hmm. Okey, jelas ya? Okey, anak si murid luk. saya, kalau jelas angkat thumb sikit. Jelas. Okey. Ah nanti boleh buat pembetulan ya untuk lebih baiklah. Mm -hmm. Okey, sekarang ni kita nak teruskan dengan soalan yang berikutnya iaitu soalan penyelesaian masalah. Mm ha -hmm. ah, bila sebut soalan penyelesaian masalah ni, maknanya kena ada masalahlah kan ataupun isu yang kita perlu tangani ataupun kita selesaikan. Baik, saya baca sikitlah stimulus yang ada tu. Okey, penduduk di kawasan anda. Ha, kalau anda tepuk bau sendiri. Ha, saya lah kan. Okey, mengalami cuaca panas yang melampau. ah ha, yang ini isu biasa lah ya. Kita ada ketikanya ha, dalam masa tempoh setahun tu kita mengalami cuaca panas, panas kan. Yang okay, panas yang melampau. Okey, panas yang melampau. Okey, keadaan ini telah menyebabkan penduduk di kawasan tersebut berasa tidak selesa. Ha, memanglah bila panas, memang keadaan akan jadi tidak selesa. Jadi, cuba fahami dan analisis dulu ya apa yang ada dalam permasalahan ini. Baik, seterusnya, sebagai penduduk yang prihatin, ha, kena letak ni peranan ini, ya, cadangkan langkah-langkah yang boleh membantu mereka mengurangkan kesan cuaca panas. Ha, jadi murid-murid sekalian, sila analisis soalan ini dan cuba kemukakan jawapan untuk menyelesaikan ha, masalah tersebut. Okey, siapa ha. agaknya? Hey, ha, baik, ha, saya Baik, saya cikgu lagi. Silakan Adam. Cikgu Adam, bakal cikgu ni. Silakan cikgu. Ha, baik <laughs> cikgu. Sebagai penduduk yang prihatin, langkah-langkah yang boleh membantu penduduk-penduduk uh, yang boleh membantu yang saya, yang boleh saya cadangkan untuk membantu penduduk penduduk ini mengurangkan kesan cuaca panas ialah dengan membuat pendingin hawa buatan sendiri. Hal ini dikatakan kerana pendingin hawa buatan sendiri ini mesra alam kesannya tiada pencemaran yang akan berlaku contohnya pencemaran udara yang berlaku akibat gas klorofluorokarbon yang dilepaskan oleh pendingin hawa biasa yang menyebabkan lapisan ozon kita menipis dan menjadi penyumbang kepada peningkatan suhu bumi okey ha. macam jawab karangan dah ha itulah dia kan ada ayat topik ada ayat urayan, ada ayat contoh ya dan juga ada ayat kesan Okey, tak apa. Kita dengar dulu jawapan yang lain, Fizi, sebelum Boleh saya beri komen. Aha. Silakan, yang lain. Silakan gunakan teknik kesicah, ya. Ah. Ada siapa-siapa nak cuba? Okay. Baik, Fizi. Fizi. Silakan, Fizi. <laughs> Fizi dalam talian, silakan. Uh, hello, hello, ya. Yeah. Siapa tu? Baik, Fizi, teruskan. <laughs> Sebagai penduduk yang prihatin saya akan menegur mereka supaya jangan membuang sampah merata-rata mm -hmm. kerana sampah boleh membebaskan gas yang boleh mencemari alam sekitar. Okey, mm -hmm. maksudnya dia mencadangkan aa, supaya dia menegur ya sikap jiran ataupun penduduk setempat yang membuang sampah di merata-rata tempat. Mm -hmm. Baik, yang lain ada Ada Adam soalan. sudah Uh, Fizi sudah... Afik. Ah Fizy sudah. Afiq. Ha, silakan Afiq. Afiq. Uh, sebagai penduduk yang prihatin saya akan berbincang dengan penduduk setempat hmm. untuk menjayakan kita kitai alam sekitar. Okey, maknanya ah uh, Afiq ni dia akan memainkan peranan dengan mem berbincang dengan penduduk di kawasan tersebut supaya tidak uh, melakukan apa tadi Afiq? Laju sangat. Berkempen cikgu. Oh, dia kata nak buat kempen. Ha. Okey, kempen kesedaran tentang alam sekitar. Baik, uh, saya nak ulas jawapan anak murid saya tadi tu. Baik, cikgu. Okey, berdasarkan jawapan yang diberikan tadi, uh, jawapan Adam terlalu terperinci. <coughs> ha, terlalu terperinci. Uh, Seolah-olah kita ini sedang membina satu perenggan pendahul, uh, perenggan isi. <coughs> ha, isi tentang apa? Tentang cara untuk mengatasi Uh, cuaca panas yang melampau. Okey, saya suka jawapan uh, Fizi mm -hmm. tapi jawapan yang diberikan oleh Fizi tu kurang gramatis. Oh. Ah, uh, kurang gramatis dari segi penyampaian bahasanya lah. Ya, yeah. uh, begitu juga dengan Afid. Mm -hmm. Jadi, untuk kita beri cara uh, bagaimana untuk menyelesaikan permasalahan ini, saya nak perkenalkan satu lagi teknik iaitu teknik 10 MB. Oh, 10 MB ah, Teknik dulu. 10 MB. Kalau tadi ke kita hmm. boleh aplikasikan sebenarnya ke dalam penyelesaian masalah hmm. dan kita boleh gabungkan dengan teknik 10 MB ini untuk memudahkan murid menjawab ya ataupun menyelesaikan permasalahan itu berdasarkan cadangan ini. Okey, yang pertama kita letak siapa? Peranan. Kalau tengok tadi yang diberikan ialah sebagai penduduk yang prihatin. prihatin. Okey, saya nampak tadi ada Afiq guna tindakannya ialah menegur. Mhm. Mm ha, kan? Ha, Afiq ke Fizi tak kalau tak salah saya. Lepas tu yang seorang lagi fizi sebut ha Fizi eh. Mm -hmm. Yang seorang lagi disebut berbincang. Okey, tak ada kat sini. Mm -hmm. Tapi boleh sebenarnya. Tak ada masalah. Sebab 10 MB ni adalah cadangan cara untuk menyelesaikan masalah tu berdasarkan isu yang kerap dibincangkan. Ha ya. Jadi kita tengok jawapannya. Ah ha, macam lah. Ya. Ha ni ialah peranan sebagai penduduk yang prihatin. Jangan lupa letak perkataan ini kata ganti diri. Saya akan mencadangkan ha, daripada 10 MB tadi. Ya mencadangkan apa? Supaya penduduk di kawasan perumahan tu mengadakan aktiviti gotong-royong dengan menanam pokok-pokok buah-buahan sekitar kawasan perumahan. Maknanya bukan untuk jangka masa pendeklah. Mm -hmm. ha, supaya cuaca panas tu tidak berlaku lagi pada masa akan datang, dia cadangkan supaya tanam pokok-pokok buah-buahan. Mm -hmm. Selain daripada uh, mengelakkan cuaca panas, dia juga dapat menikmati buah-buahan. Okey, lepas tu boleh guna penanda wacana berkongsi. Okey. Seterusnya menegur jiran ya? dan akhir sekali ialah berbincang. Hmm. Jadi itu adalah cara untuk menjawab soalan kebat penyelesaian masalah. Itulah okay. dia ha, antara teknik-teknik yang boleh kita guna pakai iaitu kesicah, kehendak, isu ataupun masalah. Siapa contoh ataupun huraian dan juga satu teknik kesihatan ialah teknik 10MB cikgu ya. Ya betul. Baik kita rehat seketika kita kembali selepas ini. Teruskan menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih pelakar yang sedang mendengarkan dan juga menonton uh, di TV KPM masih lagi bersama dengan saya Fizi dan cikgu cikgu khas kita ah, yang hari ini kita belajar tentang bahasa Melayu tingkatan 5 untuk sukses SPM 2022. Cikgu, kita teruskan cikgu dengan pembelajaran kita cikgu silakan. Baik, terima kasih Fizi. Sama -sama, kita cikgu. akan teruskan dengan yang berikutnya iaitu uh -huh. kepentingan mengaplikasikan teknik bacaan. Baik. Tapi sebelum tu Fizi, saya ya, nak buat aktiviti sikit. Fizi Aha. boleh ikut saya? Mestilah boleh ah, cikgu. Okey. Yang pertama sediakan kertas kosong. Okey, kertas A4 seperti ini. Okey, Fizi lipat kepada dua bahagian. Lipat dua cikgu ya. Ha, lipat dua. Baik, dah lipat cikgu. Okey, selepas lipat dua bahagian, lipat lagi sekali dua, dua juga. Lipat lagi dua je cikgu. Ah, ha, no. lagi dua juga. Lipat Jadi, melipat, cikgu, ya. baik. Kita ha. akan dapat empat bahagian. Betul? Ah, ha, betul cikgu. Okey. Jadi, Fizi boleh aplikasikan kertas Aha. ini uh -huh. untuk kita laksanakan teknik bacaan sebenarnya. Boleh cikgu? Ah, ha, okey. Bahan satu, bahan dua tadi kan? Ah, uh -huh. ha, yang depan ni Fizi boleh letak A untuk S, A C I D Oh ha, Maksudnya untuk cikgu. asid Kan Sebab hmm. kita berdasarkan dua bahan kan Ya cikgu Okey Seterusnya kita pusing bahagian belakang pula Fizy Ha ha bahagian belakang Baik belakang. Okey Kalau ikut kuat ada lima bahagian sepatutnya Betul Ha, ha Fizy boleh bulat dekat tengah Ataupun petak dekat tengah tu Oh Okey saya petakkan ha, cikgu ya Ha petakkan Ha petakkan Jadi Fizy macam tadi juga uh -huh. Letak Q U A dekat tengah. Okay. C dan juga K. Ha. Tunjukkan. Ha. Kan, jadi bila membaca secara tak langsung, murid-murid boleh menggunakan teknik ini untuk memudahkan mencatat maklumat yang dibaca, iaitu dengan menggunakan teknik bacaan cuek dan juga Hah. SC. Okey, bagus Fizy. Ha, ya. Haan, kita teruskan Fizy, uh -huh. saya nak terangkan apa sebenarnya kepentingan teknik bacaan ini. Ya, Ayuh. yang kita belajar tadi itu. Yang pertama, kalau untuk teknik bacaan mekanis, okey, murid ni sebenarnya dia boleh membaca dengan cekap dan pantas. Uh -huh. Ha, maknanya dalam uh, kecekapan mereka membaca itu, mereka akan menggunakan sebutan dan intonasi yang betul dan jelas. Kalau tengokkan tadi itu, Afiq a ah, sebutannya tu agak kuranglah mm -hmm. ya ah, jadi afiq sebab tu saya pesan tadi suruh dia buat latihan dengan lebih kerap mm -hmm. ya dan cantiknya ketika membaca secara mekanis ini ah, perkataan itu dibulatkan ha ah, ah, maksudnya membolehkan murid-murid membaca mm -hmm. dengan cekap dan pantas Benar. dan ah, ketika membaca sebenarnya murid ni dia kena ada irama tapi bukan macam irama ha, pada suatu hari ada seekor bukan itu sebenarnya irama tu maksudnya lebih kepada tinggi rendah bacaan tersebut ha mengikut maksud perkataan yang cantiknya lah ya okey seterusnya dengan bacaan ini mereka dapat mengembangkan uh -huh. ataupun mempelajari unsur bahasa ha, seperti tata bahasa, ya ada kosakata ya dan juga menggunakan kamus ha, sebab tu tadi kita cari perkataan kita cari rangkai kata Ya. Okey, yang berikutnya membolehkan murid mengetahui ya tanda-tanda baca ataupun serta tahu ya tempat yang sepatutnya mereka berhenti ketika membaca. Ha, misalnya tanda noktah kena berhentilah. Ha, macam Afiq baca tadi tu macam tak ada break pula kan. Oh ha, kan laju je nak habiskan. Ah ha, sepatutnya bertenanglah. Ya ha, santai sahaja dan mereka juga dapat ha, menggunakan kemahiran bahasa dalam mata pelajaran lain. Maksudnya kalaulah murid ingin membentangkan sesuatu perkara dalam subjek ataupun mata pelajaran sains, uh -huh. mereka boleh aplikasikan teknik bacaan mekanis ini. Baik, seterusnya. Okey, uh, saya nak sebutkan juga uh, teknik bacaan mekanis ni um, selain daripada kita aplikasikan di dalam PDP, sebenarnya dalam kertas bahasa Melayu kertas 3 iaitu bahagian A, uh -huh. murid perlu membaca petikan sebenarnya. Ha jika zaman kita dulu lisan Fizi ada baca petikan. Ada cikgu. Ada. Oh mm -hmm. kalau yang uh, zaman kini murid-murid uh, kohort -murid, uh, 2 SMM 2022 mereka juga dikendaki baca petikan secara mekanis. Mm -hmm. Baik jadi kena lah ya. Okey seterusnya apa kepentingan uh, teknik bacaan chat uh, nak menggalakkan murid ini membaca secara aktif yang mana mereka ni dapat membuat pertimbangan. Eh, pertimbangan tentang apa maklumat dan menanda halaman yang dibaca sebab uh -huh. tu saya tunjuk contoh tadi kita guna mata pena berwarna okey seterusnya ialah teknik bacaan kwak ya yeah. ha, yang ni lebih kepada bacaan fakta yang mana murid perlu buat pertimbangan terhadap maklumat dan tanda maklumat tersebut ha maknanya kalau tengok tadi anak murid saya pun ramai yang keliru uh -huh. perlu lagi buat ha, latihan yang kerap untuk aktif dalam teknik bacaan kwak Okey, seterusnya yang terakhir ialah teknik bacaan asid okay. yang mana aa, mereka kena baca secara aktif kemudian aa, kena ada interaksi antara pembaca dengan teks. Ha, kena ada interaksi antara pembaca dengan teks okay. kemudian mereka juga perlu membuat pertimbangan terhadap bentuk dan juga maklumat yang dibaca itu sahaja aje fikir. Baik Berat cikgu. Aha, hmm. Mungkin cikgu boleh rumuskan tentang pembelajaran kita pada hari ini. Okey, baik untuk rumusan apa uh -huh. yang saya pelajari apa yang kita pelajari pada hari ini ialah saya suka kata-kata inilah, uh -huh. ya kecerdikan ialah satu inspirasi. 1% inspirasi dan 99% lagi memerlukan usaha keras. Ini dipetik daripada Thomas Edison. Jadi saya pesan kepada anak-anak yang ada dalam talian dan juga anak-anak di rumah, dalam bahasa Melayu ni kena kuasai ilmu. Maknanya kena banyak membaca. Kerana membaca itu jambatan ilmu. Jadi aplikasikan pelbagai teknik bacaan supaya anak-anak dapat menjawab soalan dengan baik seperti yang dikehendaki. Terima kasih kepada Cikgu Hasfariza Abdul Hamid daripada SMK Kampung Suharto, Kuala Kubu Baru Selangor kerana sudi berkongsikan ilmu pada hari ini. Terima kasih kepada adik-adik Abang Fizi, Afiq, Fizi, Adam dan juga Nabilah kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kawan-kawan yang sedang menonton Didik TV KPM pada hari ini. Dan terima kasih kepada uh, juru bahasa kita, Cikgu Syamila daripada SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Ingat deh, apa yang kita belajar pada hari ini, sama-sama kita praktikan dalam pembelajaran kita. Jaga diri baik-baik, fokus sentiasa, jangan nakal-nakal, teruskan menonton Didik TV KPM.